Okey, Assalamualaikum guys. Kita berada di Stadium Shah Alam untuk menonton perlawanan MotoGP persahabatan di antara All Star dengan pemain Sepang. Ya, pukul 8 lagi kita akan bermula. So, tontonlah. Perlawanan SRT FC dengan Pesco Rosa. Okey, perlawanan akan mula dengan masa 40 minit lagi. Start. Minit habis. Player-player yang terdiri daripada yang pelumur motor tu. Rider MotoGP. Kita nak tengok macam mana rider MotoGP main bola malam ni. Adakah mereka setanding dengan player yang ada? Kanan. Jadi kita ni akan jalankan untuk 40 minit. Dan kita 10 minit saja dengan berehat. Dan kita akan sambung sampai itu lagi 45 minit. Kepada semua yang ada di stadium ni mohon untuk berdiri bagi kita sama-sama menyanyikan.
pun berada pada ketika ini dengan diiringi oleh First 11 Saya kita kena lawan ni. Kita dengar sorakan daripada penyokong Pesco Rasa. Dah menang sorak dah. Okey. Alright. Itu dia gol pertama untuk Pesco Rosa. Okey, mana tim Pesco Rosa? Steady. Okey, Sakti. Kita lagi. Tangan okey ya. Tangan main mana ni? Main Okay, all the best. Baik, ni ada barisan pasukan Sakti. Nampaknya kita ada Lionel Messi di sana. That's Lionel Messi. Jordan Henderson. Where's Lionel Messi? Which one? The old version. Lionel Messi. Oh my goodness. Fabio Quartararo. Berapa dah result ni? 1-0. Where's Fabio Quartararo? Juventus and Barcelona to reach the final. Fantastic. And then they in Shah Alam. So proud of Selangor people. Hah? Sudah masuk lagi. Okay, itu dia. This is the most prolific player for the SRT team. He played 100 for Barcelona. Penat gila. Lama orang Barcelona cakap penat gila bro. Barcelona. Bukan. 5 sudah gol. Ada gol.
congratulations Peskau Rosa lah. Betul. Oh, okey. Rosa ni apa? Bukan Penyanyi tu kan? Rosa. Penyanyi Rosa Indonesia. Okey. Bukan Terra Rosa. Bukan Terra Rosa. Okey. Kita tumpukan sekarang ni di padang Itu dia Hafiz Syarif. Bosco. Hafiz. Yes. Hafiz menggunakan skillnya. Tak dapat di situ Grim Sunas, bekas pemain pasukan Liverpool. Dan kali ini bagaimana? Oh, ini dia David Luiz, satu antara baik. Bagaimana? Oh, ia dah terlepas oleh Henderson, pemain tengah bagi pasukan Liverpool yang baru sampai petang tadi. Oh, ada John nama ni, ha? Mana John? Oh, ni John keluar John. Oh, ada pertukaran lagi. Ya. Oh, nampaknya SRC FC banyak buat pertukaran malam ni. Suka-suka dia orang keluar, eh? Kita berican. Banyak betul pertukaran pada malam ni. Untuk first half saja saya nampak ada 10. Banyak pokok boroi. Okey, kita dah berada. Okey, kita nak cari berehat pemain negara. selama 15 minit. Skor tak 40. Tu dah. Keeper relax je. Dia diving sendiri. Maunan untuk second half. Adakah ini ada gol yang ketiga buat Peskau Rosa? Okey, ya sama-sama kita sepakat tu dia. Coba daripada Peskau. Bagaimana? Terkena benting. Oh. Peskau. Steady, Hafiz Syarif. Hafiz Syarif. Gol yang ketiga. Penalti. Tak pasang-pasang ada penyokong seorang ni. Okey. Nampak kaya ni. 5. Hasil kesilapan daripada pertahanan pasukan SRT nombor 76. Siap kau nombor 76. Oh, slide. Okey. Selalu sliding depan belakang. Okey, lebih kurang 20 minit lagi aksi akan dengan pasukan Peskau sekarang ini. Oh, hampir-hampir mencegah aku. Okey, lawanan pun sudah habis. So itulah resultnya 10-2. Okey, jumpa next.